timbulnya minat saya pada ikan kelah tu, sebenarnya sebelum ni kita orang kampung, kita akan cari ikan serta binatang-binatang yang ada ke hutan ni untuk menjual demi mendapat sesuap nasi untuk warga, anak-anak serta masyarakat-masyarakat yang berkampung di kawasan hutan ni. Jadi timbulnya minat tu kerana kita untuk mencari mata pencarian tadi. Jadi situ kita mula timbul rasa nak memelihara ataupun menjaga suatu binatang itu sendiri dengan mewujudkan satu mata pencarian yang baru tanpa memusnah hasil hutan dan ikan dan sebagainya. Kalau yang kuih, Taman Negeri bantu macam galah. Kalau TMBR bantu macam pelet, kelapa sawit, tun belap. Kalau bagi saya memang sangat perlu sebab benda datang kita kan salah satu benda yang boleh buka minda bagi kalau boleh merak muda dari kampung tu ada peluang sebab benda datang bukannya seling ya lemah lah. Harapan ye semoga Santuari Akekchep tu merupakan salah satu ingredient benda yang boleh untuk masa depan yang boleh menjamin masa depan. Jadi ye harapannya semoga kekal terus lah. Kalau boleh merak kampung, Taman Negeri dan TMBR kerja sama untuk ikut he. Harapan ye peh nei belap. Peh om ikut ta sampai dia bila tun lah harapannya apa? Pak Tante, ia mengucapkan jutaan terima kasih kepada TNB, TNBR dan Taman Negeri kerana sudi menjayakan Santuari Akekchep. Terima kasih semuanya.